tentu di MI dan selaku guru besar Kuala Perabang Utara. Waalaikumussalam. Saya guru pelatih dari FCT dan sedang jalankan pengajian PDS. Boleh saya tanya beberapa soalan berkaitan pengurusan dan kepimpinan sekolah? Oh, boleh. Terima kasih. Saudara Adam, kita mula dulu sama Adam ucapkan untuk sesi dua fina eh. Ya, teruskan. Eh, soalan pertama, apakah dasar pendidikan terkini yang sedang dilaksanakan di sekolah? Okey, terima kasih. Satu soalan yang sangat baik. Uh, kita sebenarnya bukan sekolah adalah uh, dasar pendidikan yang kita laksanakan di sekolah sejajar dengan kenaan kemuncian kena pendidikan Malaysia yang mana kita tahu sekarang sekolah diberi otomat guru besar atau pengurus sekolah diberi otomat untuk mengurus sekolah dengan acuan sendiri eh, acuan sendiri pun begitu uh, kita adalah uh, berada di atas landasan yang betul eh, yang betul Al-hasilnya uh, ataupun natijahnya ke arah kebenjadian murid Semua murid-murid boleh membaca Semua murid boleh terlibat dengan aktiviti kurikulum Kurikulum maupun sahsir eh? Okay. Dan uh, di sekolah SK Besra ini uh, Antara orang kata misi dan juga misi sekolah eh, uh, Kita Saya mewajibkan uh, semua guru-guru kita berusaha sedaya yang mungkin ke arah pencapaian sekurang-kurangnya TP3 bagi setiap murid dalam semua mata pelajaran. Hmm. Hmm, Soalan tersebut, apakah yes, antara dua program kamu yang dilaksanakan di sekolah ini yang berkaitan dengan dasar pilihan okay, uh, kesempatan? Program yang kita laksanakan sejajar dengan apa yang saya maklumkan sebentar tadi iaitu penguasaan sekurang-kurangnya TP murid bagi TP 3. Uh, program yang kita laksanakan semasa iaitu program literasi dan numerasi yang mana kita ingin memastikan semua murid eh, semua murid sama ada tahap satu dan juga tahap dua boleh mampu membaca dan juga menulis dengan baik ha, maksudnya setiap murid yang keluar daripada SQ Besar ini sekurang-kurangnya menguasai tahap penguasaan kita. dan uh, sejajar dengan kehendak Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga globalisasi uh, kita di sekolah juga menekankan pembelajaran ke atas uh, digital school orang okay. eh. Uh, juga kepada digital school banyak program-program yang terarah kepada apa kala program tersebut Apakah cabaran pertama yang dihadapi dalam pengurusan sekolah pada masa ini? Okey, satu soalan yang sangat baik bagi saya eh? Antara cabaran yang kita hadapi pada masa kini uh, Ada saya lihat tiga skop lah Yang pertama ni ada segi murid Murid kata lihat, kita lihat murid sekarang tak sama dengan murid dulu eh? Murid lebih tentang kepada uh, gadget, kepada teknologi, teknologi digital Yang mana murid ni tumpuan terhadap pembelajaran dan juga uh, sahsiah murid tu kita lihat uh, terarah kepada perkara-perkara tersebut jadi murid itu tu kurang minat untuk belajar murid lebih kepada gadget lebih kepada uh, media sosial dan sebagainya dan seterusnya kita juga menghadapi sedikit orang-orang oh, uh, cabaran lah dengan ibu dan juga bapa ada uh, zaman ICT ni eh, yang lebih celik, uh, lebih tahu dan sebagainya jadi kita pun dalam kita mendidik dan kita nak mengasuh murid-murid kita kita juga menghadapi cabaran kata, tapi cabaran-cabaran tu insyaAllah tak susah. kita boleh uh, boleh boleh atasi dan yang ketiga saya lihat kalau di sekolah kita ni antara juga cabaran walaupun bukan cabaran yang besar jadi, sekolah kita lah sekolah kita yang proses agak berusia Jadi, kita memerlukan peruntukan kewangan untuk kita mengadakan setiap program yang kita rancang. Soalan yang terakhir, <tuk> apakah inisiatif sekolah dalam memperkasakan penggunaan teknologi dalam pendidikan? Okay, ini pun saya kira satu soalan yang baik dan bertepatan dengan apa yang kita telah rancang Dan kita akan laksanakan sebelum 30 Disember ini ya. Okey, uh, setelah saya berminat ke sekolah ini, uh, tahun pas dan kita telah uh, antara langkah langkah yang kita ambil kita telah uh, mengurangkan balik penggunaan dashboard okay, sebagai one stop center semua maklumat yang diperlukan ada dalam tu dan seterusnya dalam kita mendigitalkan sekolah lagi eh, di sekolah pastinya murid tidak terlepas daripada uh, skop kita jadi kebetulan Alhamdulillah kita dapat sokongan daripada sekolah angkatan tadi eh? yang mana pun bukan diberi sebanyak RM100K dan kita pun telah uh, sambil kata-kata uh, yang mana terkandung uh, dalam ni yang pertama iaitu uh, kita akan menjadikan semua semua kelas dengan smart ini eh? smart jadi belajar lebih mudah lebih actual lebih praktikal apa lebih nampak aa, aa, dalam TVC lah bila cikgu mengajar tu bila dia benda benda, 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 benda mahu tu benda yang nampak lebih orang kata lebih lebih berkesan dan seterusnya dalam masa yang sama kita berusaha untuk naik tanah uh, PSS ke arah yang lebih kondusif, lebih digital dan kita akan wujudkan satu ruang podcast lah, untuk murid-murid dan -murid, kita nak kembangkan lagi bakat murid khususnya pengawas pengawas media ini dan seterusnya dalam bajet sebetulnya kita uh, telah buat satu perancangan untuk uh, mengadakan mini smart uh, uh smart digital classroom eh, right? uh, yang bertempat di makmal komputer uh, saya rasa dalam perkara tersebut menuju dan juga menyokong ke arah televisi digital yang lebih berkesan insyaAllah untuk saya soal ini. Dia berterima kasih atas kerjasama dan nasihat pendidikan tadi. Oke, terima kasih. Satu ucapkan selamat berjaya kepada a Cik Wakrin. Soalan itu boleh habis selaku penolong kanan pentadbiran sekolah ke pasar. Assalamualaikum. Saya memerhati dari aktiviti bilik saya juga beberapa soalan berkaitan tugas dan peranan pentadbiran untuk jabatan PKS semua. Soalan pertama, apakah peranan penolong kanan pentadbiran dalam merancang dan melaksanakan kegiatan di sekolah ini? Okey. Uh, dia sebenarnya kalau GPK pentadbiran ni adalah uh, individu utama dalam pelaksanaan kurikulum dalam sekolah Okey, daripada kita jadikan uh, kita ini bertindak sebagai penyokong utama dari sudut uh, pengurusan logistik dan operasi harian, operasi harian di sekolah, yang secara tidak langsung memastikan kurikulum dapat dilaksanakan secara menyeluruh dan berkesan. Soalan kedua, adakah terdapat mesyuarat itu kurikulum kita apakah yang dibincangkan dalam mesyuarat tersebut? Okey. Selalunya kita akan buat kerapan mesyuarat ini memang secara berkala. Tapi kalau diperlukan lagi, kita boleh tambah. dia selalunya dalam satu tahun, kita akan buat tiga atau empat kali setahun. Lah. Okey. perkara yang dibincangkan selalunya pertama, perancangan dan penilaian kurikulum. kedua, jadual, jadual dan tugasan guru. Uh, perancangan uh, akademik dan intervensi analisis keputusan uh, peperiksaan laporan panitia uh, pelaksanaan dasar baru KPM uh, dan lain-lain lagi lah kalau ada isu semasa dari, uh, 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 yang melibatkan KPM ataupun kelekelan kita akan bincangkan juga lah Okay, yang terakhir, hmm. apakah cabaran dalam mengurus mengurus hal sekadar kalian sekolah? Okay, dalam hal itu, uh, Cabaran tu sebenarnya dia lebih kepada uh, harian punya ni. Yang pertama, kekurangan staf. Contohnya, kekurangan staf ataupun guru. Contohnya, kalau guru tu uh, MC ke tak dapat hadir, kita kena pastikan jadual waktu cikgu tu ada yang relief. Uh, itulah kekurangan dia. Sebab dia melibatkan jadual waktu dan murid dalam kelas. Okay, uh, dan juga urusan dokumentasi dan laporan. Contohnya, online kan? Sekarang ni banyak benda dah online. Kena okay, hantar online secara daily, harian So benda tu kadang-kadang online tu kadang-kadang sistem dia tu Masalah teknikal, uh, itulah kekangan dia nya uh, Sebab kadang-kadang macam kehadiran guru, keberadaan guru Kita kena masuk dalam operasi So benda tu kena report daily, daily report, uh, Benda tu lah kadang-kadang uh, dari segi online tu lah sistem dia tu uh. Okay, itu saja soalannya. Terima okay. kasih baruh. okay. kepada Hadi. Okay, sama-sama. Assalamualaikum melakukan dan hal yang murid di SAB okay, Saya guru pelajaran yang sedang dan DBS Okay. Jadi saya minta beberapa soalan Kenaan yang pengurusan okay, hand Soalan pertama Apa isu disiplin utama yang sering berlaku di sekolah ini Dan bagaimana pihak sekolah menangani kes tersebut Ok, mana isu disiplin di sekolah ini tak Ada masalah sangat Sekolah rendah tak ada masalah sangat Cuma lebih kepada masalah isu konten Isu panjang macam ya. ni lah Dan juga kecil hmm. saja lah kes dan adakah terdapat buku rekod disiplin Atau sistem digital yang digunakan Okey buat masa sekarang Kita buku rekod disiplin Tapi kita dah tak guna Kemudian kita kena terus Apa-apa kesalahan murid Kita lakukan dalam uh, ID.me uh, Dalam pelakonan sosial uh, Dalam sistem ID.me Yang pihak Kementerian Bangunkan yang ketiga Bagaimana pihak HEM membantu murid Yang mempunyai masalah kebajikan Okey untuk jadi kalau kita ni masyarakat kebajikan ni Pemurid yang mempunyai masalah kebajikan ni Saya setakat sangat Sebab kita banyak Banyak mendapat bantuan pada luar uh, Saya rasa setahun saya tak pernah Pada 15 badan Badan yang datang membantu kita Memulai pada awal uh, persekolahan Sehingga lah masalah masa lah kita masuk terakhir, bagaimana pihak sekolah memantau kehadiran murid? Okey, kalau memantau kehadiran murid, kita menggunakan sistem ID milah dalam e yang itu kita menggunakan sistem Okey, itu sahaja soalan ini terima kasih banyak hey, Assalamualaikum Encik Zaini Selaku pengelola kanan KKK okay, saya ah. guru pelatih dari MPG boleh saya bertanya beberapa soalan berkaitan pengurusan aktiviti di sekolah Okay, boleh okay. soalan pertama, apakah tugas utama GPK KKK di sekolah ini ok, uh, <trium> tugas sebagai GPK KKK di sekolah ini ialah, yang pertamanya Tugasnya ialah untuk merancang, merancang, menyelaras, melaksanakan, memantau aktiviti ikut supaya jalan lancar dan menyokong perkembangan murid secara menyeluruh. Maksudnya, apa saja aktiviti berkaitan dengan sukan, permainan, kelab, dan juga menyokong, dilaksanakan, diselaraskan oleh <tuh> ketiga kelab. Dan seterusnya, apakah jenis aktiviti kurikulum utama yang dijalankan di sekolah ini? Uh, <coughs> aktiviti utama... Apa tu kata lagi? <laughs> apakah jenis aktiviti kurikulum utama yang dijalankan di sekolah ini? Okey, ada tiga jenis aktiviti kurikulum yang dilaksanakan dan ditetapkan oleh KPM lah. Yang pertamanya, penanganan dengan uh, unit uniform. Unit uniform ni contohnya pengakap uh, Pandu putih tunas uh, remaja sekolah Puteri Islam Dan uh, Satu lagi Bulan Sambil Merah Malaysia Dan yang terkininya kita cuba mohon untuk Buat kedek bomba Junior dan yang berikutnya adalah kelab satuan, kelab satuan. Terdapat kelab akademik dan terdapat juga kelab yang bukan akademik Dan kelab akademik ni contohnya seperti kelab bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, sains, uh, sejarah dan mereka betul teknologi uh, Kalau <coughs> contoh kelab bukan akademik ni seperti uh, kesenian budaya, uh, keusahawanan, keusahawanan alam sekitar dan kejayaan Terdapat juga kelab uh, rukun negara dan ada pelbagai lagi lah yang tetap berkaitan dengan buka ekonomi kemudian tiganya ialah <coughs> sukan dan permainan buka permainan ni uh, fokusnya ialah kepada untuk kesihatan fizikal daya tahan dan semangat kesukanan bagi murid-murid jadi contoh permainan <coughs> sukan dan permainan sekolah ni seperti bola sepak, badminton, bola jaring, bola, tamp bola tampal catur, olahraga, bola baling, kemudian itu saja lah. Kemudian ada juga aktiviti tambahan lain yang kita laksanakan seperti taekwondo, silat dan sebagainya lah yang cukup kesukaan yang boleh. Soalan yang ketiga, bagaimana murid diadakan ke dalam unit kopi Okey, Okay, yang pertamanya kita buat uh, sedih lah. Apakah minat murid? Apakah aktiviti kopi-kopi nak ambil? Contohnya satu unit uniform, satu sekolah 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 satu sekolah sekolah Jadi murid boleh pilih Kemudian kita sekolah a Kewajarannya sekolah ada dia boleh sekolah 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 arah minat sekolah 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 lebih sekolah sekolah Soalan keempat, apa cabaran yang dihadapi dalam melaksanakan aktiviti kokurikulum? <tuh> Okey, terdapat uh, beberapa cabaran Cabaran terbiasa ya. Eh. Yang pertamanya, kekangan masa. Kekangan masa, pertamanya, uh, cukup bila. Kalau kita buat waktu petang, kurang budak datang. Kalau buat waktu pagi, mana waktu persekolahan, boleh datang tu boleh mencapai 100%. Tetapi Masalahnya jadual waktu cepat saya balik lewat lah, Sampai pukul 2 dan sebagainya Yang kedua ni adalah komitmen murid eh, komitmen murid uh, Kalau untuk latihan Contohnya latihan yang melibatkan ke Ke pertandingan zone dan sebagainya sudah so datang pada waktu kita agak sukar Budak susah nak datang pada waktu kita rumah dia agak uh, Dari segi komputer susah sikit Kemudian yang ketiga ini adalah Kekurangan guru penasihat yang berkemahiran tidak semua uh, permainan atau pepikor pula tu dia punya kemahiran dalam melaksanakan ataupun dari CJ yang khas yang khusus dalam bidang, -bidang itu. tersebut. Cuma masing-masing pandai berdasarkan pengalaman tadi. Dari segi uh, <tuh> pergerakan tu amat jarang sekali kita buat dari Contohnya untuk olahraga, uh, yang berjalan itu tu tak ada. Jadi masa kita pandai-pandai buat tadi. Jadi itu sebenarnya menetap ke arah keberjayaan lah. Kemudian aa, sumber dan kewangan terhad. Sumber kewangan memang terhad lah sangat. Sangat tidak mencukupi sebenarnya. Tetapi uh, terpaksa lah kita mencari dana lain. Seperti bayi biji dan sebagainya. Kemudian kemudian segi yang terima ni kemudian ke. Kadang pandang kita pun kita boleh tengok kan. Macam mana kadang pandang kita. Dan kita terpaksa aa, terima apa saja yang ada. Jika itu ada, itu satu uh, Advantage lah uh, Walaupun pada kadar pandai itu macam tu Kita terima sahaja kemudian, kemudian hal lain tu seperti Pak Anak tu Alhamdulillah cukup lah Cuma tempat lah, tempat sesuai, Dewan dan sebagainya tak ada. Kemudian faktor cuaca, tidak bisa main Dapuran dan lah cuaca ni Cuma sini kat pantai dia agak panas uh, Kalau mesti hujan tu dah hujan lah Okay. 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 ada Okay. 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 Setelah itu, dalam rumah selaku kani saya. Jadi, pembelajaran dari ini, tak sedap. Tapi aku suka dek. Soalnya takut. Aku tak suka si tamu kani Alfa penting yang dicatat oleh kan antara ini adalah festival, bandre, semak perbuatan itu, serta bancuhan, berbuat Dan untuk menghapuskan benda-benda untuk mengawas semua untuk pembuatan perbuatan ini. Jadi kita ini beberapa sahaja itu kan yang sudah Bagaimana pelaksanaan penyelidikan itu dijalankan di okay, ini, kiri -kiri sekolah ini? Okey, pelaksanaan penyelidikan di sekolah ini dalam satu minggu kita ada itu membuat kuri. Jadi penyelidikan berlangsung di kerja kerja itu lah yang di sekolah dan ini berfokus kepada um, PSKP yang dibekalkan oleh penyelia kan? dan juga RPT yang dibekalkan. Salut ibu dok. Adakah faedah ataupun kekuatan penajaran yang kan oleh uh, guru untuk murid, -murid okay, untuk murid lemah matematik? Untuk murid lemah matematik ni, kami beri kepada pengajaran berfokus. Maksudnya, berfokus di sini mengikut kelemahan untuk komputer. <coughs> Maaf saya. Kalau dia lemah bahagian uh, bahagian, jadi kita fokuskan bahagian konsep atas bahagian tersebut. Jadi di sini kita juga, uh, juga menggunakan BBM uh, dan pengumuman untuk mengatasi masalah-masalah masalah tu. Sorry tu. Apa tak sumber kendahan latihan negeri yang digunakan tu? Belum. Okey, untuk konserver dia ada dua kategori, satu dibuat khas oleh kelunu yang mewah, okay. Ikut kategori sendiri dan satu lagi yang dibekalkan oleh pihak sekolah iaitu um, mobil, iaitu modul bimina. Okay. Okay. Jadi untuk setiap tahun ada satu modul bimina ataupun ini kita tulis, uh, guru -guru untuk kita guru-guru untuk memilih latihan latihan sesuai untuk digunakan. Uh, dan juga yang lain kita akan ikut sama tadi kita akan uh, tuliskan lemah bahagian topik asas uh, nombor kita gunakan uh, kaedah uh, untuk IT atau kelemahan yang bahagian uh, nombor. Soalan terakhir, apakah cabaran yang ada di Jadi banyak cabaran Tapi kalau kita nak ceritakan Untuk pihak murid Kita ada masalah isu kehadiran Kehadiran setelah Membuatkan murid-murid uh, itu Terlepas pelajaran tertentu Jadi nak ulang semula paksa uh, tunggu Sebelum datang dan Kita ada pemulihan kelas pemulihan khas Untuk murid-murid itu -murid Jadi yang lain isu Stipil. Stipil ni merupakan isu yang paling utama di setiap sekolah. Jadi bila lemah atau kurang penguatan stipil, dia akan lemah untuk operasi darah, bahan dan sebagainya. Jadi isu yang utama lah. Stipil di kalangan yang berubah di sekolah okay, bersama itu Saya juga ada beberapa soalan yang Saya juga ada beberapa soalan yang ada. Saya juga ada beberapa soalan yang Saya juga ada beberapa soalan yang ada. Saya beberapa soalan dengan boleh bercakap dengan saya dan awak dan dapat bercakap dengan saya Bagaimana merancang menu kaya makanan di KNT setelah? Uh, yang pertama sekali uh, kalau ini, kita nak merancang menu warna untuk KNT kita pastikan makanan tu dia mempunyai keperluan macam contohnya makanan yang siap dia mesti ada, uh, ada lauk, dia mesti ada sayur so, kita makan hmm. di kini kan eh? kan uh, makanan tu mesti makanan yang dia Dia uh, tak boleh macam makanan yang Manis ke Yang tak sesuai untuk Kadang-kadang tak Contoh uh, kalau kita nak bagi Tak boleh bagi Kita akan bagikan uh, nasi macam, uh, macam ni uh, Makanan macam tu lah Kalau kalau uh, makan Makanan-makanan yang Terlalu manis ke Terlalu minyak pula kita dapatkan lagi, sesuai dengan usia di luar kita akan bagi macam setiap hari lah. kita menunya, menu yang terbuka. kita kata, pada hari ini kita mahu nasi esok nasi lemak kita kata macam-macam, pada hari ini nasi esok kita kata nasi jeruk nasi kecoh, nasi goreng, pada hari Soalan seterusnya, okay. ataupun kan langkah yang diambil untuk pastikan makanan dicuri di bersih dan selamat? Okey, yang pertama sekali, penyediaan makanan tu kita kena belajar. Pertama, mesti pastikan barang-barang yang, yang terguna itu dalam ayam-ayam, sekar. Lepas itu, penyediaan orang yang nak, nak menyediakan makanan itu, dia punya diri bersih-bersih. Mesti lengkap. Mesti lengkap ada cocok, saipot dan lain. Lepas tu kena letak pakaian dia mesti ada apron uh, Mesti kepala ditutup uh, Lepas tu mesti pastikan uh, Dia uh, lah dalam keadaan kita yang nak menyediakan makanan tu kita kursik Pada kita Itu daripada dia, penyediaan Untuk barang makanan tu kita pastikan makanan tu uh, Sentiasa dicuci Kan Jadi kita nak masak kena cuci dulu Pastikan uh, cuci dengan bersih tak boleh uh, kita tingkat Kalau kita nak lauk ke, kita boleh say lalai-lalai ke, kita boleh lalai pun macam tu juga, kena bersih Kena setiap layan tu kena bersih Lepas tu, uh, pastikan makanan itu, tu Sedang sebut tu Jangan berjejah pada landak ke apa tu Kita tak nak beri tu sebab ni Nanti, uh, kalau kita sedih tak bersih Akan jadi sebut tak boleh Kita tak dari untuk pastikan daripada penyediaan daripada orang yang sediakan kepada tindak untuk menjalankan ke, makanan, ke, makanan, ke semua orang. Hmm. Hmm. cabaran kita dari sudut ini? Cabaran dia katalah kita bila kalau ada masalah sebab kita berdepan dengan banjir, kita ada orang macam kain. Okay. cabaran dia daripada kesihatan hmm. daripada pada cara kerja kita, kita pastikan kawasan kita tu selamat eh, Tak boleh pakai selipar uh, uh, ke lantai kotor Tak licin Tak boleh lah kena patut apa pula, lah Patut keselamatan Patut <coughs> pada yang Situasi yang Macam macam Kita diorang right? kan Kita mesti nak jaga Nak jaga Kadang-kadang kita buat kan? Kadang-kadang kalau kita buat ni Kalau salah sikit Okey lah Pencapaan lah kita kena Sentiasa bersedia uh, Biar keadaan tu Sentiasa orang kata baik Kena uh, check lah semua-semua Bersedia Kena cabaran lah. Kena lepas Bila tu Relak sikit kan Ini dia jadi daripada pada asyik Kalau asyik Kalau cepat cepat tu lah kena lah uh, nak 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 punya nak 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 punya nak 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 orang nak nak Kita nak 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 tak boleh ambil orang yang tak ada syarat yang cukup Contoh dia tak cocok ke, tak ke, selekeh ke lah, kebang Jangan tak boleh Sebab tidak ada yang lain kan Kita bukan uh, macam buka sahabat Tidak, sebab tak ada yang lain kan Kita ada yang lain kan tak ada yang lain kan Kita tak ada Saya tak ada yang lain kan Saya tak ada jadi saya ingin beberapa soalan ini, Pak. Jawab dia, saya akan soalan pertama Apa yang pakai kita um, tentang sekolah ni? Sekolah ni uh, ramai guru-guru dan kawan-kawan suka ke ni? Soalan kedua, apakah subjek kita marah tapi dan kenapa? Sangat, kerana dia sangat banyak ke eksperimen dan uh, sangat berolak untuk dia pakai kan? itu. Soalan kedua, bagaimana cara cikgu mengajar yang paling pakai suka cari cikgu aja yang santai, yang lembut. Kalau ada hati, bila hati tak faham susah pelajaran tu, apa yang nak kamu jangan buat? Saya bila tak faham pelajaran, saya akan tanya guru dan tanya kawan-kawan saya. terima kasih. Terima kasih.